Okey, soalan seterusnya yang tanya kepada saya, apakah lembu sembahan umat yang terdahulu yang mana viral dekat media sosial sekarang, adakah sama ataupun sembahan itu berlainan? Okey, berkaitan dengan saya tengok juga satu video yang mana mereka ada satu acara prasmian ataupun penutup, wallahualam saya lupa, yang mana mereka keluarkan satu ekor lembu yang sangat besar dan mereka melakukan satu upacara seolah-olah upacara sembahan. Adakah itu soalan dia, adakah itu sama dengan umat yang terdahulu ataupun ada umat yang terdahulu yang menyembah lembu? Baik, saya teringat kalau disebut kisah sembahan lembu ni, saya teringat satu kisah yang mana kisah yang berlaku kepada umat Nabi Musa alaihi salam dengan umat Nabi Harun alaihi salam. Kita flashback balik apa yang berlaku kepada Nabi Musa dan Nabi Harun. Ketika mana mereka berjaya keluarkan, Nabi Musa dan Nabi Harun berjaya keluarkan pengikut mereka daripada seksaan, daripada kezaliman Fir'aun. Dalam kerajaan Fir'aun sendiri, mereka lari-lari sampai ke sebuah lautan yang sangat luas. Allah belah lautan itu. Mereka lalu di lautan itu, yang mana mereka selamat daripada kezaliman Fir'aun. Ketika itulah bila mana dah selamat, dah tenang sikit, dah aman sikit, maka Nabi Musa kata kepada Harun, wahai Harun, aku nak pergi bernajat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Bila mana aku pergi, maka aku taklifkan kamu, aku minta kamu untuk jaga umat kita. Tegur kalau mereka ada buat salah. Nasihat mereka kalau mereka ada kesilapan. Ingat, Bani Israel ketika itu sifat mereka adalah keras. Sifat mereka adalah degil. Sifat mereka susah nak dengar apa orang kata. Itu sifat mereka. Berlainan dengan Nabi Harun. Nabi Harun ni sifatnya lemah lembut, cakap berhalus. Lain pula dengan Nabi Musa alaihi salam. Nabi Musa, Allah utuskan seorang nabi untuk Bani Israel, yang mana Nabi Musa adalah perwatakan dia tegas, garang, kuat dan sebagainya, bersesuaian dengan umatnya itu Bani Israel. Maka bila mana Nabi Musa pergi munajat kepada Allah, Nabi Harun jaga umatnya, ketika itulah berlaku satu benda yang dimurkai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Apa dia? Yang mana bila mana Bani Israel duduk di antara satu sama lain, mereka mendirikan rumah dan sebagainya, maka ada di antara mereka yang bagi satu pandangan, bagi satu pendapat supaya kita cipta satu bentuk, yang mana bentuk itu kita boleh sembah dia, kita boleh menganggap dia tu Tuhan. Lalu diberi cadangan untuk bentukkan lembu. Maka Samiri, Samiri ni datang, yang mana sifat kebolehan Samiri, dia boleh lenturkan, dia boleh buat daripada emas, kumpul emas, cairkan emas itu, maka dia boleh buat menjadi seekor lembu. Diriwayatkan lembu tu bukan bapa lembu, bukan ibu lembu, tapi anak lembu yang kecil, tapi daripada emas. Maka Samiri buat, dikumpulkan, diarahkan ke semua Bani Israel, kumpulkan ke semua emas yang mereka ada, harta yang mereka ada, maka dijadikan daripada emas-emas itu satu patung lembu yang daripada emas. Lembu daripada emas itulah mereka sembah. Lalu bila mana Nabi Musa datang, Nabi Musa marah, kenapa kalian mensyirikkan Allah sedangkan Allah telah pun menolong kita, sedangkan Allah telah pun membantu kita, kenapa kalian mensyirikkan Allah Subhanahu Wa Taala? Itu kisahnya bagaimana berlaku kepada umat Nabi Musa dengan Nabi Harun alaihi salam.